السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمرى وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Puji dan syukur شكر بقي الله سبحانه وتعالى تهن فمليء sekalian علام selawat serta salam atas nabi junjungan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada pagi ini kita dapat bertemu di page PQDM menyambung bacaan kita terhadap kitab Sunnah Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehari-hari. Banyak yang telah kita belajar dalam kitab ini. yang pertama, mudah-mudahan Allah Taala memberikan kepada kita kefahaman terhadap agama kita. Yang mana kita katakan bahawa manhaj kita dalam beragama Cara yang paling utama, yang paling baik dan satu-satunya jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan mengikut petunjuk dari Rasulnya, itulah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang kita lakukan dalam hidup kita. Kita berusaha mencari jalan hidayah, seperti mana yang telah diwariskan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian setelah kita faham dalam agama kita minta juga kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah serta kekuatan untuk kita ni beramal dengan apa yang kita belajar. Ya Allah Taala jadikan kita ni sama seperti apa yang kita belajar dan Allah pegang ubun-ubun kita, Allah tarik ubun-ubun kita kepada apa yang Allah suka dan apa yang Allah redha. Eh. Ah uh, kerana apa la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya yang kita dalam melakukan ketaatan dan meninggalkan maksiat melainkan dengan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi atas dasar itulah kita kembali kepada kitab kita, kita baca eh dan kita usaha agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kekuatan. Pada pertemuan yang paling akhir kita jumpa sebelum daripada ni ialah kita bincang tentang antara sunnah sehari-hari yang kita kena buat ialah memperbanyakkan zikir. Okey. Zikir yang paling agung ialah Al-Quran. Zikir yang paling agung adalah Al-Quran zikir uh, itu umum sebenarnya semacam segala bentuk ibadat zikir makna khusus ialah zikir dengan lafaz-lafaz kita sebut zikir sebut paling umum atau paling agung ialah al-Quran kerana lafaz itu datang Dari, dari Allah Subhanahu wa taala kemudian kita dah nyatakan beberapa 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 uh, hubung kait ataupun keadaan para sahabat dalam membaca al-Quran kerana mereka tahu itulah zikir yang paling afdal itulah zikir yang paling baik. Dan kita juga baca tentang kelebihan zikir dalam menghidupkan hati dan uh, kerana Allah Subhanahu wa taala sendiri memerintahkan agar kita ni banyak zikir. Allah janjikan keampunan dan pahala yang besar kepada orang yang berzikir sama ada lelaki dan perempuan. Allah uh, ingatkan kita bahawa orang munafik sifatnya sikit dalam zikir. Kemudian Allah Taala ingatkan agar kita tidak lalai daripada zikir uh, sibuk dengan harta dan anak-anak sehingga melupakan zikir. Jangan inilah yang payahlah kita nak buat kadang-kadang Allahu akbar eh waktu kita baca kitab ni kita ingatlah waktu habis daripada belajar kita pun sibuk dengan urusan dunia kita kita lupa untuk berzikir kepada Allah Subhanahuwataala okay? jadi ini adalah keutamaan yang paling tinggi di mana Allah Taala siapa yang ingat kepada Allah Allah malah ingat kepada dia eh Allah puji dia eh Orang yang senantiasa berfikir kepada Allah, Allah puji dia dalam Quran. Bahkan Allah sebut pada or, di kalangan kelompok yang lebih utama daripada manusia, itulah ha, siapa yang ingat kepada Allah di sisi manusia, Allah akan ingat kepadanya dan sebut namanya di sisi para malaikat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, untuk menambahkan lagi kefahaman kita dalam bab zikir ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikir ni banyak. Zikir ni banyak. Kita nak kena faham hari ni tentang dua perkara. Yaitu zikir mutlak okey, zikir mutlak dan juga zikir muqayyad terikat. Apa maksud muqayyad dan mutlak ni? Terikat ni maksud apa? Mutlak ni maksud apa? Baik, dah baca Hendaknya seorang hamba senantiasa mengingati Allah dengan hati dan lisannya Ini adalah keadaan yang terbaik Bunya bukan hanya zikir dengan lisan sahaja Sebahagian orang ada yang tidak merasakan apa-apa Saat mengucapkan lafaz-lafaz zikir Yang ini kita tak nak juga lah ya, Bila kita zikir kepada Allah Maknanya bukan sekadar ucapan di mulut Tapi kita nak hati ni seiring dengan apa yang kita ucap Seperti contoh Kalau kita kata Subhanallah Maha Suci Allah Itu adalah bentuk puji-pujian kepada Allah Maha Suci Allah daripada segala kekurangan Bila kita tengok indahnya alam Subhanallah Bila kita tengok cantiknya orang Subhanallah Bila kita tengok besarnya nikmat Alhamdulillah Bila kita rasa agungnya Allah Allahu Akbar bila kita istighfar kepada Allah Kita rasa ampun ya Allah Minta ampun ya Allah Kita kata la ilaha illallah Kita rasa oh, ya Allah Tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah Melainkan engkau Kita rasa dalam hati kita tu Biasa iring dengan zikir yang kita sebut di mulut Yang kita tak nak ialah Orang yang mana Lisannya saja berzikir Tapi hatinya lalai Ini bahaya Lisannya berzikir hatinya lalai. Kadang-kadang dia sebut subhanallah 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 sambil-sambil tengok telefon Subhanallah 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 subhanallah. Macam mana dia nak buat? Apa maksud zikir pada dia tu? Allah, oh Akbar. Eh? Kadang-kadang kita mulut dia baca Quran, kadang-kadang orang dah hafiz dia baca Quran, sambil-sambil mengulang dia pun tengok telefon, main telefon. Semoga Allah Taala mengampunkan kekurangan kita. Jadi sebaik-baik zikir ni hati dengan lisan tu seiring. Kita tanya Allah, safir Allah istighfar, astagfirullah, astagfirullah Dalam hati dia ni tak apalah sahaja sebut ya. Dia tahu dah dia nak buat pula apa hari ni Baik, macam, maka itu adalah Itu adalah Zikir ha, yang kosong okay, Orang yang tidak merasakan apa-apa saat mengucapkan lafaz zikir Kerana mereka hanya menggerakkan lisannya saja ketika berzikir Andai hati ikut tergerak dan bertadabur akan bertambah keimanan dan hati akan menjadi lembut. Jadi lafaz saja tak cukup. okay? Lafaz saja tak cukup untuk berzikir. Zikir yang sebenar maknanya zikir yang datang daripada hati betul kita ni ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, ketahuilah wahai saudaraku yang diberkati Zikir ada dua macam Zikir mutlak dan zikir muqayyad Yang ni kita sebut di atas tadi Zikir mutlak eh, dan zikir muqayyad Muqayyad yang terikat Zikir terikat adalah zikir yang diikat oleh tempat dan waktu Atau keadaan tertentu macam mana tu? Zikir yang mana Nabi baca pada tempat tertentu. Nabi baca pada waktu tertentu. Nabi baca pada keadaan tertentu. Maka bila sampai kepada keadaan itu, disunahkan baca zikir tu. Bila sampai waktu tu, disunahkan baca zikir tu. Bila sampai tempat itu, disunahkan baca zikir tu. Maknanya zikir ni diikat oleh tempat, waktu atau keadaan. Maka zikir ni nama dia zikir mutlak. Ini kita kena faham. Zikir, sorry, zikir muqayyad. Zikir yang terikat. Terikat oleh apa? Terikat oleh tempat, terikat oleh waktu, terikat oleh keadaan. Terikat ni maknanya zikir tu dibaca pada waktu itu. Pada tempat itu atau keadaan itu. Selain daripada tu tidak dibaca zikir tu khusus maknanya khusus untuk waktu tu khusus untuk tempat tu khusus untuk keadaan tu ha ada zikir khusus seperti contoh contohlah kita kata doa masuk rumah dibaca bila dibaca apabila kita nak masuk rumah ha kalau tempat sampai uh, masuk masjid. Okay. Zikir nak masuk ke masjid. Maka zikir tu dibaca bila kita nak masuk masjid. Ha. Waktu pula contoh, waktu zikir waktu pagi. Waktu disunahkan pada waktu ke pagi kita baca zikir ni. Zikir waktu petang kita baca zikir ni pada waktu petang. Yang ada khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey zikir atau keadaan tertentu. Keadaan contohnya kita masuk dalam ihram. Kita masuk dalam ihram. Sahaja aku niat umrah kata orang tu. Sahaja dia niat umrah uh, kerana Allah Ta'ala. Maka dia masuk dalam ibadat ihram. Bila sampai dalam dia dalam keadaan ihram, zikir yang disunahkan pada masa tu ialah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Zikir ni waktu tu. Lepas dia habis tahallul, habis dah baca. Okay. Keadaan tertentu. Zikir selepas solat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka disunnahkan. Dia dalam keadaan selepas solat. Okay. Dia solat di awal waktu ke, dia solat di akhir waktu ke, dia solat di pertengahan. Tapi zikir tu dibaca pada keadaan dia selepas daripada waktu solat. Zikir keadaan dia, waktu keadaan dia nak baca. Waktu dia nak bersama dengan isteri dia. Keadaan tu dia diminta untuk baca keadaan tertentu tu. Waktu dia nak apa lagi? bangun terjaga di tengah malam keadaan dia terjaga di kena kena malam. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyil azim. Terjaga tengah malam. Kita baca zikir-zikir yang macam tu. Yang ni disunnahkan oleh Nabi SAW. Boleh tak seorang tu buat satu zikir yang terikat yang tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jawapan yang khusus ni tak boleh dia pula buat zikir masuk kelas dia baca zikir keadaan masuk kelas zikir waktu hari Ahad zikir hari Isnin zikir hari Selasa zikir ah, tak boleh tak boleh kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ikat zikir ni pada tempat waktu keadaan tertentu kita tak boleh simply untuk ikat ada orang buat zikir hari Ahad macam ni. Mana dia ikat dengan hari Ahad? Tak boleh. Nabi SAW tak ajar macam tu. Hari Isnin zikir lain. Hari Selasa zikir lain. Hari Rabu zikir lain. Hari Kamis zikir lain. Jumaat zikir lain. Zikir mengikut hari. Tak boleh. Nabi SAW tidak mengajarkan begitu. Kalau dia mengkhususkan zikir tu pada keadaan tertentu. Tempat tertentu. tertentu. Uh, Tiba-tiba dah -tiba, zikir naik gunung jerai, naik atas gunung jerai ada zikir khas tak boleh. Pasal Nabi saw tidak mengkhususkan sesuatu maka kita tidak boleh mengikat sesuatu zikir tanpa syariat atau tanpa petunjuk yang jelas dari pada Nabi saw. Okay? Adapun yang kedua ialah zikir mutlak. Zikir mutlak ni macam mana? Zikir yang tidak terikat dengan sesuatu pun dari hal ini. Jadi kita nak baca bila-bila pun boleh Sebagaimana yang Nabi SAW sebut Perkataan yang Allah paling suka Subhanallah walhamdulillah Wa la ilaha illallah wallahu akbar Contoh, bacalah bila-bila Selawat Nabi, bacalah bila-bila Ada yang Nabi khususkan dan ada yang Nabi umumkan Istighfar seratus kali Bila nak baca sehari, terpulang macam-macam mana nak baca okay. Jadi yang tu Nabi tidak khususkan Nabi umumkan Zikir mutlak Bila-bila boleh baca Baik. Zikir selepas salat atau setelah kumandang azan. Begitu juga setiap zikir yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan pada suatu tempat atau waktu tertentu maka ia didahulukan dari seluruh zikir yang mutlak. Ah ni. Ini, ini kaedah-kaedah. Tuan-tuan tengok ini. Ini penting ni. Tengok, tengok ni. Ni zikir selepas salat atau setelah kumandang azan begitu juga setiap zikir yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan pada waktu tempat atau waktu tertentu maka dia didahulukan dari seluruh zikir yang mutlak ini kaedah ni ambil molek ni ni pegang molek-molek ni ini kaedah yang penting ni kita nak suruh tengok ni maknanya macam mana zikir mutlak sebagai contoh baca Quran. Baca Quran bila-bila masa pun boleh. Okey? Bila-bila masa pun boleh. Kemudian selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila-bila masa pun boleh. Ada yang khusus, ada yang umum sebagaimana kita sebut tadi. Tiba-tiba bila sampai waktu yang zikir tertentu ada, zikir khas ada, ni zikir yang umum. Ini zikir khas. Seperti contoh, dia selepas solat ada zikir istighfar, ada zikir uh, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Ada zikir Allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya ma lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd ada zikir ayat kursi, ada zikir tiga kul, ada subhanallah tiga tiga kali, alhamdulillah tiga tiga kali, Allahu Akbar tiga tiga kali. Seperti mana yang disunnahkan oleh Nabi SAW. Yang ini kita panggil zikir muqayyad, zikir yang terikat selepas sal salat. Okay. Atau doa selepas azan. Allahumma rabbaha la ilaha illallah. Contohnya, Allahumma salli'an selawat selepas azan. Kemudian Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wal fadilah wa ba'ath maqama mahmudan wa wa'adta. Contoh. Zikir ni dibaca selepas azan. Maknanya ni adalah keadaan. Zikir mengikut keadaan. Itulah selepas dengar azan bacalah doa ni. Walaupun contohnya kita musafir, kita musafir kita pun semaya lewat. Kita jamak-jamak takhir. Kita azan satu kali dan qomat dua kali. Walaupun qomat tu bukan azan tu bukan lagi pada masuk waktu tapi kerana kita tetap kita baca zikir ni. Pas apa? Keadaan dia waktu selepas dengar azan. Okey. Faham ni? Eh? Tiba-tiba orang berkata, "Bolehkah tidak kita nak baca zikir yang mutlak, zikir yang umum dibacakan sebagai ganti zikir yang terikat ni?" Sebagai contoh, Ustaz kan kita boleh selawat apa kata kalau kita kata selepas daripada solat kita selawat tiga tiga kali kan nabi bagi kita selawat selawat tu memang ada dari sudut zikir yang umum tapi bila sebut zikir yang terikat dalam solat lepas daripada solat yang ni kita dahulukan yang nabi sallallahu alaihi wasallam aja lepas daripada habis ni tu pulanglah Selepas daripada kita azan, kita pun kata aku selepas azan nak baca ayat kursi. Bapa ayat kursi itu kan zikir. Jadi bolehlah baca. Tak bolehlah sebab Nabi dah bagi tahu zikir khusus pada waktu lepas azan kita baca ayat ni atau berzikir doa ni. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Eh? Ataupun lepas waktu dia nak bersama dengan isteri. Sepatutnya Allahumma jannibna wa jannibis syaitana ma razaqtana. Dia boleh baca Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Samanya Ha, dia pun baca ayat kursi pasal nak lari, nak lari daripada syaitan. Dia baca ayat kursi. Tak nak bagi syaitan dekat dengan dia, dia baca ayat kursi. Pasal apa? Tak nak bagi syaitan duduk bersama dengan dia. Kan dikata Nabi SAW larang kita. Atau takut siapa tak baca bismillah nanti syaitan duduk sama dengan dia. Dia kira amal, zikir nak belum daripada bersama isteri, dia baca ayat kursi. Sedangkan Nabi dah ajar, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan razaqtana. Jelas. Ya Allah jauhkanlah kami daripada syaitan dan jauhkanlah syaitan daripada apa yang kau rezekikan kepada kami. Atau dia tak mau rezeki lagi dia kata baca ayat kursi hayya la syaitan, Allahumma barik fi ma razaqtana wa qina adzabanna. Kita katakan itu menyimpang daripada sunnah yang sebenar. Apa saja yang Nabi SAW ajar secara terikat khusus maka tidak ada sesuatu yang lain lebih didahulukan daripada yang Nabi SAW ajar. Kalau Nabi baca zikir selepas solat macam tu, macam tu lah kita dahulukan hak Nabi. Kalau Nabi SAW baca selepas azan, baca macam, tu, macam tu, macam tu lah doa yang Nabi. Doa masuk tandas macam tu lah tak boleh kata. Boleh kita baca Qul uh, a'udzu birabbin nas. Masuk tandas kita baca Qul a'udzu birabbin nas. Belum masuk tandas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswasu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Patu kita masuk tandas kaki kiri. Oh kata boleh ke tak boleh? Jawapannya Nabi sudah ada satu sunnah yang terikat. Itulah Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Maka itu lebih didahulukan. Di sinilah para pencinta sunnah menjaga sunnah-sunnah yang khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak simply untuk menokok nambah, mengubah, memodifikasi pasal apa? Sebab kita mendahulukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada sesuatu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan tanpa kita tokok tambah dan kita modifikasi. Okey. Orang kata ustaz boleh kita baca Al-Fatihah selepas daripada solat. Salat kan? Al-Fatihah itu kan satu zikir Betul Tapi tidak ada dalam zikir khusus Nabi Nabi baca Al-Fatihah selepas daripada salat Yang Nabi baca Al-Fatihah adalah di dalam salat Sehingga tidak sah salat seseorang Tanpa dibacakan Al-Fatihah tapi setelah daripada Nabi SAW salat, ada zikir khusus. Yang mana setelah diteliti dalam riwayat-riwayat hadis, Al-Fatihah tidak termasuk dalam zikir selepas salat. Bukan tak boleh baca, dia umum kalau kita nak baca Quran. Kalau macam tu boleh tak kita baca surah Al-Baqarah selepas salat? Sama juga. Boleh tak kita baca surah An-Nabak selepas salat? Sama juga. Kita dia pada ranking yang kedua ketiga pasal apa sebab kita dahulukan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam yang nabi khususkan dalam keadaan selepas keadaan selepas daripada salat orang lepas masuk orang talbiah masa masuk ihram Ini kaedah ni kaedah bila mana ada sunnah khusus yang Nabi SAW ajak, maka ia lebih didahulukan berbanding sunnah mutlak, sunnah umum. Bila kita masuk dalam keadaan ihram. Okey. Orang kata masa ihram ni lah kita baca uh, astaghfirullah. Kita baca Quran boleh berlaku. Memang boleh tak ada masalah. Tapi kita ada zikir yang paling utama yang kita tak boleh baca pada waktu yang lain. Iaitulah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Ini adalah zikir khusus yang dibaca waktu kita dalam keadaan ihram. Dan kaedah ini terpakai pada semua zikir. Didahulukan zikir yang khusus, zikir yang terikat, berbanding zikir yang umum. Lepas daripada abi yang khusus, kita pulanglah. Nak duduk di rumah baca zikir berapa ratus kali, berapa banyak kali, sulawak sampai sepanjang hari, tak ada masalah tapi tidak kita dahulukan dia lebih utama daripada zikir yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ikat pada waktu tertentu, tempat tertentu, keadaan tertentu. Okey, boleh faham? Kerana dengan zikir-zikir tersebut kita mendapatkan nilai mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Dia ada nilai tambah. Selain daripada pahala zikir, kita dapat pahala zikir mengikut Nabi. Ha, yang tu, zikir khusus ni dia dapat dua pahala. Zikir tu pahala dah mengikut Nabi SAW dapat pahala juga. Ha. Jika seorang salam di akhir salat fardu, maka yang lebih utama baginya adalah berzikir dengan zikir-zikir selepas salat. Bukan yang lain seperti membaca Al-Quran Astaghfirullah astag Assalamualaikum warahmatullahi Astaghfirullah Assalamualaikum warahmatullahi Al-Fatihah ha, Baca Al-Fatihah ayat quran Mana lebih utama baca Al-Quran Ataupun baca zikir yang disyariatkan Nabi SAW lepas daripada salat Istighfar tiga kali Kata Al-Imam al, al awzain Baca Astaghfirullah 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 لو بسو نبي باتشا اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لو اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد بسو نبي باتشا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله La ilaha illallah wa la na'budu illaiyahu lahun ni'mah wa lahul fadl wa lahul thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisinalahud din wa law karihal kafirun Mana kita nak dahulukan Al Fatihah ke zikir tadi Al Fatihah besar, agung fadilat dia Quran tapi tak oleh kerana zikir yang khusus ni ada yang Nabi sallallahu alaihi wasallam amalkan secara khusus maka itulah yang kita baca ha, nampak Walaupun surah besar, agung Kalau ayat Quran yang termasuk zikir Dalam selepas salat Itu kita ikhtiraf lah Memang Nabi baca gitu kita baca Nabi baca ayat kursi selepas salat Alhamdulillah kita baca Nabi baca tiga kul lepas salat Kita baca Dahulukan yang dulu Nabi SAW baca habis Lepas daripada habis, habis. Baik Kerana uh, Sorry kerana begitulah yang dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kebaikan yang sempurna ada dalam menteladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah yang kita nak suruh semua pendengar-pendengar kita yang mengikuti uh, kuliah kita dan seluruh umat Islam kalau boleh Ingatlah bahawa kebaikan yang sempurna ni adalah dalam menjadikan Nabi sebagai teladan dalam ibadat. Apa yang Nabi SAW buat, itulah yang terbaik dan yang paling utama di sisi Allah SWT. Kerana keimanan yang ada dalam kita mengatakan, mustahil akan ada orang yang lebih afdal amalannya berbanding nabi sallallahu alaihi wasallam mustahil ada orang yang buat amalan lebih disukai oleh Allah daripada nabi sallallahu alaihi wasallam mustahil ada orang yang lebih tahu pahala pahala amalan yang lebih besar daripada nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sifat nabi adalah amanah Sifat Nabi dalam menyampaikan risalah, dia menasihati ummah dengan sebaik-baik amal ibadah. Takkan Nabi tahu benda yang lebih utama Nabi ajar benda yang kecil. Ataupun takkan Nabi buat benda ni ada orang lain boleh buat lebih baik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mustahil tak akan ada keadaan itu. Bahkan ada dah hadis yang tiga orang berazam nak buat amal ibadat yang lebih besar, lebih kuat, lebih hebat daripada Nabi pada pandangan mereka. Seorang kata nak salat malam, tak tidur malam. Seorang kata nak puasa tiap-tiap hari. Seorang kata tak nak kahwin dengan wanita kerana nak ibadah kerana pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengar keazaman dan cita-cita ni Nabi kata wallahi ama wallahi inni la akhshakum wa atqakum lillah demi Allah akulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling bertakwa kepada Allah dan paling takut kepada Allah sehingga hujung hadis tu Nabi SAW kata, kata, walaupun begitu, aku puasa, aku berbuka. Aku tidur, aku salat. Aku salat, aku tidur. Dan aku mengahwini wanita. Dan Nabi kata, فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّةِ فَلَيْسَ minni. Siapa yang tak suka kepada sunnahku? Nabi ajar macam ni, dia nak buat yang lain. Dia nak buat lain daripada Nabi ajar. Siapa رَغِبَ an sunnati? Siapa yang tak suka kepada teladan yang aku tunjuk ni? falaysa minni maka dia bukan dari kalangan umatku ini pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kaedah yang kita faham para pencinta sunnah kena letak ni walaupun kita ni mungkinlah amalan tak banyak orang tu amalan dzikir zikir dia juta zikir dia kalau dia baca zikir yang khusus juta pada tempat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak baca maka kita katakan itu melampau atau diubah zikir yang Nabi sallallahu alaihi wasallam khususkan bagi baca zikir lain daripada Nabi kita katakan dia telah meninggalkan sunnah yang agung bahkan kalau dia berpandangan apa yang dia buat menyaingi lebih baik afdal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi tak mengaku dia sebagai umat ajaib inilah syariat yang kita kena pegang Berdasarkan kefahaman kepada Al-Quran dan juga as sunnah yang kita nak seluruh masyarakat kita, jom ayuhlah kita kembali kepada petunjuk Al-Quran dan as sunnah dan kita amalkan agama yang kita cintai ini sesuai dengan petunjuk yang telah diajarkan uh, oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay, kebaikan yang sempurna ada dalam meneladani baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan zikir seorang hamba termasuk orang-orang yang terdahulu Pembahasan tentang zikir dan faedah-faedahnya sangat panjang Namun seharusnya seorang muslim tidak menjadi orang yang sedikit zikir Dia bersegera untuk selalu menjaga sunnah-sunnah yang agung Keutamaan-keutamaan yang tinggi Yang ada dalam zikir dia berusaha sedikit demi sedikit untuk membiasakan dirinya dalam ibadah ini. Membiasakan diri yang setiap kali ingin mengerjakan ketaatan, ia mengamalkan salah satu daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia jaga, jaga sunnah itu sampai akhirnya dia terbiasa. Sehingga zikir ini menjadi rutinnya dalam setiap hari dan setiap malam. Jaga disiplin diri kita dengan sunnah Jaga disiplin kita dengan sunnah Lama kelamaan Allah jaga diri kita Mudah-mudahan okay, Kita kena minta senantiasa Yang jaga kita sebenarnya adalah Allah Allah jaga kita Bukan kita jaga kita Tak Allah yang jaga kita Dengan cara mana kita nak Allah jaga kita Dengan kita jaga syariat dia Apa yang dia wahyukan kepada Nabi Kita amalkan Kita jaga syariat yang Allah Ta'ala ajarkan InsyaAllah Allah yang jaga kita Baik, Sehingga akhirnya zikir itu menjadi rutin Sehingga dia termasuk Al-Mufarridun Iaitu orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Dari kalangan lelaki ataupun perempuan Sehingga dia termasuk orang-orang yang memperoleh keutamaan Yang disabdakan oleh Nabi SAW Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di jalanan kota Mekah baginda melewati satu gunung yang biasa disebut sebagai gunung Jumdan baginda bersabda berjalanlah ini Jumdan telah mendapat kemenangan al mufarridun telah mendapat kemenangan al mufarridun sahabat tanya siapakah al mufarridun wahai Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda orang yang banyak berzikir kepada Allah dari kaum lelaki ataupun perempuan. Al-Mufarridun dikatakan oleh Nabi SAW sebagai orang yang banyak berzikir. Baik dari kalangan kaum lelaki ataupun wanita. Al-Mufarridun secara bahasa berasal dari perkataan infirad, iaitu menyendiri. Seolah Nabi insyaratkan, orang yang berzikir kepada Allah ni, dia bersendiri dengan mengingati Allah mereka mendapatkan apa yang tidak didapatkan oleh orang lain sebagaimana yang dikatakan oleh sebahagian para ulama sungguh buruk hati yang kosong dari zikir kepada Allah dan lisan yang kering dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seseorang yang mendatangiNya Sesungguhnya syariat Islam ini menjadi banyak ke atas kami. Apakah pintu yang biasa kami boleh kami pegang teguh yang mencakupi semua keseluruhan syariat Islam? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah lisan kamu senantiasa basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saudaraku yang diberkati yang tidak boleh diperolehi seluruhnya hendaklah tidak ditinggalkan seluruhnya. Mana zikir ni kalau kita tak boleh amal semua zikir hak Nabi ajar, jangan tak amal semua. Buat sikit-sikit pun tak apa. Yang mana kita buat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Jangan kita tinggalkan yang Nabi. Kita tak mampu buat semua hak Nabi, kita buat sikit tapi biar tetap yang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal kita tak nak orang ni dia zikir kat Tapi dia tinggalkan yang Nabi SAW Tak nak Jangan macam tu Maka satu zikir hendaknya engkau jaga Untuk kemudian perlahan Engkau tambahkan lagi Ini lebih baik untukmu daripada berlalu umurmu Dan tidak bertambah amalmu dalam ibadah yang agung Jadi kita tambah, tambah zikir Sikit, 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 kualiti, kualiti Dah habis yang umum jadi dah habis yang terikat ni Kita pergi kepada yang umum Dah habis yang umum Umum ni tak akan habis Sebab dia umum Baca Quran Baca Quran Baca Quran Zikir lagi Zikir lagi Okey macam-macam zikir Antara zikir umum yang kita boleh baca lah, Terdapat dalam sunnah Nabi Zikir secara umum ni Maknanya umum ni Dalam sehari tu bila-bila nak baca pun boleh lah. okay. Pertama Nabi SAW sebut Barang siapa mengucapkan La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang ni semua kita hafal. Siapa yang baca dalam sehari seratus kali, maka untuknya pahala yang setara dengan memerdekakan sepuluh hamba, dicatatkan baginya seratus kebaikan, dihapuskan darinya seratus kesalahan, dan hari itu ia akan dijaga dari syaitan sampailah petang hari. Tidak ada seorang pun yang lebih utama dari apa yang dia kerjakan Kecuali orang yang mengerjakan lebih banyak daripada itu Maka barang siapa yang berkata Subhanallah wa bihamdihi Dalam satu hari seratus kali Akan dihapuskan kesalahan-kesalahannya Walau sebanyak buih di lautan Jadi ini zikir yang umum La ilaha illallah wahdahu ni Nak baca seratus kali Kalau lebih daripada seratus kali Boleh tak ada masalah. Seratus kali tu Nabi SAW akan fadilat. Siapa nak baca lebih daripada tu boleh. Sebab dalam hadis ni mengiyakan. Kecuali orang yang mengerjakan lebih banyak daripada tu. Mana boleh ha? Okay. Cuma bila boleh ni jangan pula kita kata Ustaz saya zikir lima ratus kali sehari. Kita telah meletakkan had yang tidak diletakkan oleh Nabi SAW. Tu tak boleh Kita baca lebih daripada seratus. Berapa banyak? Mungkin hari ni lima ratus. Mungkin esok enam ratus. Mungkin empat ratus. Tapi kita umumkan apa yang umum kekal umum jangan dikhususkan kita seolah-olah jangan sampai ada orang buat syariat baru yang menyaingi nabi ajar 100 dia buat 300 dan dia ajar orang kita buat 300 menyaingi sunnah nabi itu tak boleh kalau kita kata saya baca 100 sebab nabi izinkan kita baca lebih kita baca lebih berapa banyak tu pulang maknanya itu adalah adab kita dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak memandai-mandai dalam urusan agama. Apa yang Nabi kata begitu begitulah kita kata. Nabi kata lebih-lebih tafadhal. Okey. Jadi la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir boleh baca 100 kali sehari atau lebih atau subhanallahi wa bihamdihi sama baca 100 kali sehari dihapuskan kesalahan-kesalahannya walau sebanyak buih di lautan. Kemudian ada fadilat lain siapa yang kata la ilaha illallah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang ucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku la wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir disebut 10 kali kalau kita tak mampu 100 kali kita baca 10 kali ada hadis sebut 10 kali dia baca pahala dia seperti membebaskan empat anak dari anak Nabi Ismail alaihi salam fadilatnya empat jiwa hamba daripada anak Nabi Ismail alaihi salam jadi kalau tak boleh tu 100 kali baca 10 kali pun okey dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu kami berada di, di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Apakah seorang di antara kalian tidak mampu mendapatkan seribu kebaikan dalam satu hari?" Seorang yang duduk di sana bertanya, "Bagaimana kami di antara kami dapat seribu kebaikan?" Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Kamu bertasbih seratus kali." Yang subhanallah wa ya Alhamdulillah tadi, "Wa kali dicatat untuknya seribu kebaikan atau dihapus darinya seribu kesalahan. Jadi ini umum, bacalah dalam sehari itu Nak baca 10 pagi, 10 duha, 10 tengah hari, 10 pasuh, 10 lah 10, 10, 10, 10, 10. tu umum Atau nak baca 50 atau 50 pagi, 50 petang Atau nak baca macam mana terpulang Yang penting Nabi SAW suruh kita banyakkan zikir dalam satu hari itu dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengucapkan Rasulullah sallallahu bersabda, barang siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100 kali akan dihapuskan darinya kesalahan-kesalahannya walaupun sehingga seperti buih di lautan. Okey. Hmm, dan dalam riwayat Imam Muslim barang siapa yang saat pagi dan petang mengucapkan Subhanallah wa bihamdihi subhanallahu subhanallahu wa bihamdihi, subhanallahu wa bihamdihi 100 kali kelak tidak tidak ada seorang pun yang datang pada hari kiamat membawa sesuatu yang lebih baik dari apa yang telah ia kerjakan kecuali orang yang mengucapkan seperti yang diucapkan atau melebihinya Jadi ini hadis-hadis berkaitan dengan macam-macam zikir dan keutamaannya yang sangat banyak yang paling yang telah dijelaskan adalah sebahagian dari zikir yang paling masyhur dan paling sahih yang memiliki keutamaan itu paling utamalah masih banyak lagi kan subhanallah wa ya bihamdi subhanallah alazim istighfarnya dan macam-macam lagi okey Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ada lagi dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadaku Tidakkah aku tunjukkan kepadamu salah satu harta simpanan syurga khazanah syurga Kata kata dia ya ya Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata katalah la haula wala quwwata illa billah itu adalah khazanahnya eh, ahli syurga khazanahnya ahli syurga jadi la haula wala quwwata illa billah. Bahkan Nabi SAW juga bersabda sebagaimana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda SAW bersabda, sesungguhnya aku ucap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar lebih aku cintai dari segala yang terbit matahari padanya. Maknanya kalau matahari terbit, semua yang kena pancaran matahari, maknanya seluruh dunia inilah Nabi kata Subhanallah walhamdulillah wala ilah ilallah Wallahu akbar Pak ni lebih baik daripada semua yang kena cahaya matahari Yang matahari terbit padanya Baik Kemudian istighfar Ada lagi istighfar Istighfar juga termasuk dari jenis zikir yang umum ya. Kalau selepas solat tiga Baca selepas solat Lepas daripada tu Bila-bila dalam sehari Nabi SAW baca seratus kali Kata dalam sabda Nabi SAW Katanya Baginda sungguh terkadang ter, terjadi sesuatu pada hatiku dan aku mohon ampun istighfar kepada Allah dalam satu hari seratus kali. Okay, jadi ini adalah perbuatan Nabi saw dan Nabi juga telah menyuruh untuk beristighfar dengan perkataannya sebagaimana kata Nabi saw wahai manusia tubuh ilallah fa inni atubu ila Allah fil yaumi mi'at marrah. Wahai manusia, su so bertaubatlah kamu kepada Allah. Aku sendiri bertaubat kepada Allah satu hari seratus kali. Maka ini perintah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam riwayat yang lain Imam Bukhari meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Demi Allah sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah 70 kali dan lebih daripada 70 kali sehari. Jadi ini zikir-zikir umum yang kita boleh baca banyakkanlah zikir menghidupkan sunnah zikir dalam kehidupan kita tapi jangan lupa al-Quran yang tadi ia adalah juga yang utama jadi balance biar ada balance antara Quran dan antara zikir-zikir ni pasal apa sahabat-sahabat dulu tidaklah kata sibuk dengan zikir-zikir ni saja tapi dia sibuk dengan al-Quran sebaik-baik zikir yang umum adalah al-Quran Kata penulis, aku ingin menutup pembahasan tentang sunnah zikir ini dan juga seluruh sunnah sehari-hari dengan zikir yang agung. Yang terdapat dalam sahih Bukhari dan Muslim. Dan Imam Bukhari menutup kitab sahihnya dengan hadis ini. Ibnu Hajar pun menutup kitabnya Bulughul Maram dengan hadis ini yaitu hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dua kalimah kalimatani khafifatani alal lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman dua kalimah ringan Dia nak sebut di lisan tapi di atas timbangan dia sangat berat dan dia disukai oleh Allah Ar-Rahman Allah yang bernama Ar-Rahman Itulah Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-azim Banyak mana nak baca? Sebanyak yang kita mampu Bila-bila yang kita nak mampu Dalam keadaan mana? Selain daripada yang khusus Yang, yang muqayyad Sebagaimana yang kita sebut tadi okay? Jadi ini adalah zikir yang agung juga Bila-bila masa kita teringat Kita baca Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-azim Sangat berat di timbangan mizan di hari akhirat jadi muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah Alhamdulillahillazi binikmati tatim musalihat Maksud Alhamdulillah ni Maha suci Allah Segala puji bagi Allah Dengan nikmatnya Sempurnalah amal kebaikan kita Iaitulah Berakhirlah kitab kita Alhamdulillah dan Dengan itu berakhirlah bacaan kita pada kitab sunnah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehari-hari. Apakah kita sudah tahu semua sunnah? Banyak lagi sunnah. Ini adalah ringkasan yang memandu kita untuk mendekatkan diri kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi banyak lagi. Kita explore lagi, kita usah lagi. Kalau sikit ni pun kita tak banyak dah nak buat dah. Tak mampu dah nak buat. Usah lah Doa kepada Allah agar Allah jadikan kita ni orang yang beramal dengan apa yang kita belajar. Walaupun sikit ingat zikir tu, kalau tak dapat buat semua jangan tinggalkan semua. Ini kita buat yang kita mampu mudah-mudahan Allah berkati kita. Alhamdulillah. Sekali lagi kita mengucapkan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita telah khatam kitab ini dalam hampir 30 siri lebih. 31 siri kita habiskan bacaan kitab kita ni yang merangkumi lebih kurang 279 muka surat lebih kurang 270 lah atau 80 lah lebih kurang muka surat. Alhamdulillah kita tamat baca buku ni yang dikelolakan dan dibawakan khas untuk tuan-tuan oleh Pertubuhan Quran Delhi Malaysia. Alhamdulillah. Moga-moga Allah berkati kita semua. saya ucapkan terima kasih kepada semua dan kita doakan agar Allah Taala tetap merah, melimpahi kita dengan rahmatnya. Kita sambung lagi pada uh, kelas yang seterusnya dengan kitab yang baru pula nanti, insya Allah. Insya Allah, cuma minggu hadapan saya mungkin ada di Mekah selama dua minggu bersama dengan uh, kamera kita. Tengoklah kalau ada kesempatan kita buat pengisian secara langsung daripada Mekah uh, dalam mungkin konten-konten yang agak uh, terbuka dan santai tapi berkisar tentang kehidupan kita sehari-hari agar Allah Subhanahu Wa Taala meridai dan merahmati kita semua. Insya-Allah. Jadi itulah yang dapat kita kongsi pada pagi ini apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak baik dari kelemahan saya sendiri. Allah taala alam. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.